Hai semua, hari ni saya nak share update terbaru macam mana cara nak jual digital product dekat Easy. Actually Easy dia ada update interface terbaru lah untuk kita upload listing kita dekat Easy. Upload listing tu maksudnya upload produk dekat Easy. Hari ni saya nak tunjuk lah update terbaru macam mana cara nak upload produk dekat Easy tu. Okay, so mula-mula kita buka kita punya kedai Easy. And then kita pergi dekat bahagian listing. Lepas tu kita klik add a listing. Okay, dekat sini dia akan tanyalah kita what type of item is it. So kita akan jual digital file. So kita klik digital file. Lepas tu dia tanya who made it, I did, what is it, a finished product, when was it made. Boleh pilih 2020 hingga 2023 which is a ready made product lah kan. Lepas tu kita klik continue. And then kat sini kita boleh letak kita punya product title. So contohnya saya nak jual order form kan. Kita letak title product kita. Lepas tu kita tambah foto dengan video. Untuk bahagian foto ni ada juga update terbaru which is Easy nak kita letak foto yang bentuk square. So size dia dalam ratio 1:1 lah. Sebelum ni pun saya dah ada upload video update terbaru size listing image dekat Easy. Kalau korang belum tengok lagi video tu boleh tengok. Untuk upload photos and video ni kita klik je lah add up to 10 photos and 1 video. And then kita masukkan dulu video kita. Kita masukkan foto, klik dekat bahagian foto ni and then masukkanlah gambar-gambar kita, gambar-gambar produk kita. Lepas tu dekat bahagian digital file ni kita letak file kita, klik add file and then pilihlah file kita tu. Macam saya memang letak dalam bentuk zip file lah sebab ada banyak file yang saya nak share. Lepas tu dekat bahagian description ni kita masukkanlah apa-apa tentang produk kita. First few sentence tu memang penting lah untuk kita grab the attention of the customer tu. So make sure yang ayat atas-atas tu terus point out korang punya product speciality kan. So saya akan masukkan description produk saya. And then dekat bahagian price ni boleh letak lah korang nak letak berapa harga korang punya produk tu. Saya letak $2 and then quantity saya set 100. Ni quantity ni maksudnya stock yang kita ada kan. Macam digital product ni actually unlimited sebab dia just PDF file ataupun file-file yang dalam kita punya laptop. Tapi saya set 100 dulu lah. So senang nak tengok berapa orang dah beli produk kita kan. And then dekat bahagian kategori ni boleh pilih template. Kalau korang jual template lah. Klik done. Lepas tu primary color ni boleh pilih color produk korang. Warna apa. Kalau korang tak nak letak warna pun tak apa, boleh tinggal je. Occasion ni pun tak perlu isi. Kecuali kalau produk korang tu korang buat sesuai untuk event-event tertentu. Contohnya kalau kat sini kan, korang buat kad kahwin kan. So dekat occasion ni korang boleh pilih wedding. Kalau korang buat kad untuk orang-orang graduate kan, boleh pilih graduation lah, macam tu lah. And then holiday pun boleh tinggal kosong. Lepas tu tag masukkanlah tag ni. Tag ni korang boleh masukkan keyword-keyword yang berkaitan dengan korang punya produk tu. Sebab macam yang saya dah pernah explain sebelum ni, orang yang type dekat Easy ni, bila orang cari produk tu dia bukannya type satu keyword je. Macam kita jual order form kan, tak semestinya orang type order form. Orang mungkin type t-shirt order form ke, work order form ke. So masukkanlah keyword-keyword tu. Kalau korang macam tak tahu nak masukkan keyword apa kan, korang boleh gunakan bantuan keyword research tu. Macam saya guna Sale Samurai. Sale Samurai tu dia macam tunjuklah kita kat kita keyword-keyword yang
orang guna untuk cari produk dekat Easy ni, keyword-keyword yang berkaitan. So kalau korang belum tengok lagi video tu pun, boleh tengok juga video yang saya dah share sebelum ni. Okay, jadi saya akan masukkan saya punya keyword. Okay, ni keyword-keyword yang saya dapat daripada Say Samurai lah. Okay, kita boleh letak sampai 13 keyword. Gunakanlah 13-13 tu untuk maximiskan kita punya product visibility dekat customer kan. Okay, and then dekat bahagian material ni, bolehlah masukkan produk kita tu, material apa macam produk yang saya jual ni, sejenis template, boleh juga printable, editable, digital download, instant download and also fillable PDF and so on. Okay. Okay, shipping ni kita boleh skip je sebab kita tak perlu ship. Diorang boleh auto download produk tu daripada kedai Easy kita. Lepas tu dekat bahagian shop section ni, boleh masukkan macam produk yang saya jual ni dalam bahagian digital planner. Kalau korang nak letak dalam section yang baru, klik je add the section ni. Lepas tu masukkan nama section terbaru tu, and then letakkanlah produk korang dalam section terbaru ni. Macam saya dah create section digital planner, so saya klik je lah section digital planner. And then dekat bahagian renew option ni, saya pilih automatic. Lepas 4 bulan dia akan auto renew lah. Kalau pilih manual, korang kena renew sendiri lepas 4 bulan tu. Okay, lepas dah siap tu, kita boleh klik publish. Akan jadi macam ni lah. Okay, so tu saja perkongsian saya hari ini, update terbaru cara nak jual digital product dekat Easy. Saya ada share juga sebelum ni apps yang sangat berguna untuk tarik lebih ramai customer ke kedai Easy kita, apps Samurai. So kalau korang belum tengok lagi video tu, boleh tengok. And kalau ada apa-apa soalan, boleh tinggalkan soalan dekat comment box kat bawah. Saya memang lebih aktif menjawab soalan di YouTube comment berbanding dekat email, sebab ramai juga yang email kan tanya soalan. And saya ada share banyak lagi info-info lain tentang Easy. Boleh check out playlist Easy Info dekat YouTube channel saya. And insyaAllah after this, I will share more and more. So don't forget to like, comment and subscribe. Okay, bye-bye.